أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين امين تبركات امام العلامه شيخ ابو القاسم القشيري Semoga الله تعالى merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta ilmunya. Tokoh yang kedua yang kita akan sentuh pada pagi ini ialah bernama Ruwayyim bin Ahmad di Ta'ala Anhu. Nama sebenarnya ialah Abu Muhammad Ruwayyim bin Ahmad. Beliau wafat pada tahun 303 Hijriah atau bersamaan dengan 915 Masihi. Termasuk ulama besar yang paling dihormati yang berasal daripada Baghdad. Seorang mukri, yakni ahli Al-Quran. Pakar dalam bidang Al-Quran dan Kiraat. Dan beliau berpegang dengan mazhab fiqah, mazhab Daud Az-Zahri. Di antara mutiara nasihatnya, beliau menyebut bahawa di antara hakim yang bijaksana. Yani ulama' yang bijaksana adalah yang memberikan kelonggaran hukum pada orang lain. Mempersulitkan hukum pada diri sendiri. Memberikan kelonggaran hukum pada orang lain termasuk mengikuti ilmu. Dan mempersulit hukum pada diri sendiri termasuk kebijaksanaan seorang yang warang. Abu Abdullah bin Khafif pernah berkata kepada Ruwayyim Berikan saya wasiat. Maka kata Ruwayyim Masalah tasawuf tidak boleh dicapai kecuali dengan mencurahkan jiwa. Memasuki tasawuf harus dengan pencurahan jiwa, yakni dengan sepenuh jiwa. Jika tidak, janganlah menyelam dalam tasawuf yang tidak berguna. Yang ketiga bergaul dengan segala lapisan manusia membuatmu lebih aman daripada bergaul dengan orang sufi sahaja. Kerana kebanyakan orang yang berperilaku sesuai dengan garis hukum. Jangan kelompok sufi berperilaku di atas prinsip hakikat. Orang-orang pada umumnya hanya menuntut zahir syarak. Sedangkan para sufi menuntut diri mereka pada hakikat warak. Dalam menetapi ketulusan. Mana siapa yang memasuki dunia mereka dan mengingkari apa yang mereka hakikatkan. Maka Allah akan mencabut cahaya iman dari hatinya. Kata Ruwayi. Saya pernah melalui kota Baghdad pada siang yang siang hari yang panas. Ketika itu saya berjalan di di beberapa jalan dalam keadaan sangat haus saya cuba meminta air minum pada seorang penghuni rumah kemudian muncullah seorang anak perempuan kecil membuka pintu rumah dengan membawa satu tempat air sebuah tempat air minum ketika melihatku dia berkata seorang sufi minum air di siang hari maka sejak itu saya tidak pernah membatalkan puasaku yang kelima <coughs> Jika Allah memberikanmu kemampuan untuk memberi nasihat dan mengamalkannya. Lalu Allah Taala mengambilnya. Jadi yani mengambil perkataannya dan mengekalkan perbuatanmu, maka itu adalah nikmat. Jika Allah Subhanahu Wa Taala mengambil perbuatanmu dan meninggalkan perkataanmu, maka itu adalah musibah. Dan jika Allah Ta'ala mengambil kedua-duanya, maka itu adalah seksaan. Pembetulan. Muslimin dan muslimat, saya menonton di Allah sekalian. Masih lagi kita membicarakan tokoh-tokoh sufi yang diakui keilmuan mereka dan diakui agama mereka dan perjalanan hidup mereka. Dengan kesepakatan ahlu tarajim dan tabakat. Ini yani orang-orang yang melihat latar belakang mereka yang mengkaji sejarah perjalanan hidup mereka. Ahlu setiarah atau disebut sebagai ahlu tabakat ataupun disebut sebagai ahlu tarajim. Yang menerjemahkan peribadi yang mulia ini. Bila kita baca tokoh yang bernama Ruwayim bin Ahmad radi Allah taala anhu seorang yang terkenal dengan keahliannya dalam bidang al-Quran dan tafsir di samping terkenal dalam pegangan fiqhnya dia dikenali dengan fiqh zahiri zahiri salah satu daripada mazhab fiqh yang pernah tersebar di kota Andalusia yang ianya diasaskan oleh Daud Az-Zahiri yang asalnya belajar mengikut mazhab Syafi'i. Kemudian beliau berisytihad dan mengembangkan mazhabnya sendiri. Lalu tersebarlah mazhab Zahiri di kota Andalusia. Antara ulama yang mahir dalam yang menguasai bidang ini iaitu Ibn Hazmin Az-Zahiri. Selain daripada Ruwayim bin Ahmad Al-Zahiri. So mazhab tadi sudah pun terputus mazhab ni. Yang eh, tidak lagi berkembang. Kerana pada era ke Islam ada tiga mazhab yang pernah tersebar dalam dunia Islam. Dalam tempoh ratusan tahun. Namun yang paling kukuh dari sudut penyebaran mazhab, empat mazhab yang utama. Tapi di sana mazhab-mazhab lain yang pernah mendominasi tempat atau negara dalam tempoh yang beratus tahun juga lamanya. Antaranya mazhab Allah ini menempa namanya sendiri. Dia sebut fekohnya. Supaya kita lihat bagaimana keluasan ilmu Islam. Dan ia membuktikan Perbezaan pandangan dan pendapat tidak pernah melemahkan Islam. Kerana berlakunya perbezaan dan keperbaikan pendapat ini waktu tamadun Islam berada dalam ranumnya ataupun dalam kemuncaknya. Kalau keperbagaian mazhab ini melemahkan Islam pasti tidak akan berlaku pada zaman kegemilangan umat Islam. Kerana isu yang berlaku kerana umat Islam bukanlah perbezaan pandangan dan pendapat. Tapi hilangnya adab dan timurnya sifat gulu melampau. Sebahagian kelompok yang mula melampau pada kelompok yang lain. Ada pun setakat pandangan, pendapat, mazhab yang diraihkan dengan adab, dengan akhlak. Maka inilah punca kekuatan umat Islam. Dan inilah punca dari sudut selamanya akidah umat Islam kerana mereka tidak salah menyalahkan. Betapa tinggi adab mereka dengan pelbagai marah, mereka tidak menyalahkan. Dan hari ini kita kadang-kadang dalam mazhab yang sama saling menyalahkan. Bukan memusuhi. Sehingga peringkat menuduh dengan pelbagai tuduhan yang tidak layak bagi seorang Islam. Ini semua berbalik kepada niat tujuan beragama. Kalau orang niat dan tujuan agamanya hawa nafsu, maka berlakulah hal itu. Kalau orang yang tujuan matlamat agamanya kerana Allah, maka dia akan memuliakan setiap umat, setiap manusia yang mengakui ketuhanan, yang mengikrar dengan syahadah. Dia pasti akan memuliakannya. Nah ini kita lihat ketempangan yang berlaku pada umat Islam. Bukan kerana keperbagaian pandangan dan pendapat. Bukan juga kerana kecelaruan pandangan dan pendapat. Tetapi sifat ta'asud sifat kita katakan suka berbalah tanpa adab. Dan kerana ada orang yang masuk dalam bidang agama ini dengan tujuan syahwat. Bukannya tujuan yang mulia yang akhirnya mereka memecahkan umat Islam daripada dalam. Dan melemahkannya. Bahkan memuji orang kafir. Dan menyanjungnya. Maka ini kerosakannya. Baik kembali kepada Ruayim. Beliau mempunyai beberapa kata-kata nasihat yang dirakamkan oleh para ulama. Bukan lima ni je banyak. Tetapi untuk meringkaskan. Maka disebut antara lima kata-kata yang mulia. Di antaranya beliau berkata, bijaknya seorang hakim, bijaknya seorang mufti, bijaknya seorang qadi. Bila mana dia menghakimin orang lain, bila mana dia memfatwakan orang lain, dia akan beri fatwa yang paling mudah. Tapi bila sebut fatwa yang mudah dia tak terkeluar daripada nilai ilmu. Kalau fatwa itu berdasarkan syahwat atau nafsu. Yang mudah-mudah. Maka inilah dia asas ilmu. Sebab itu menjadi qadhi, menjadi mufti bukan kerjanya memberi fatwa susah. Kerjanya untuk memudahkan orang awam dengan fatwa yang mudah. Kerana kekuatan beragama orang awam itu lemah. Atau disebut al waziud Tuan-tuan kita punya kekuatan agama berbeza-beza. Orang awam lain. Dia bukan mengaji kitab ke kitab, kulit ke kulit. Dengar seminggu sekali kuliah, sebulan sekali kuliah. Dan dia orang yang bukan hidup dengan dasar ilmu secara mapan ataupun secara kukuh. Banyaklah ke kekurangan-kekurangannya kerana banyak faktor dan sebab. Dan ini bukan berlaku zaman kita je. Hatta pada zaman Nabi SAW. Bukan kita kata, oh kerana malah belajar dan sebagainya. Bukan itu faktornya semata-mata. Ada faktor lain seperti kefahaman. Seperti masalah kesulitan waktu dan masa. Jarak yang jauh. Kekurangan ulama di tempat tersebut. Sebagaimana berlaku pada zaman Nabi SAW sehingga Rasulullah SAW sebagai sahabat duduk ini, pergi duduk tempat ni, pergi duduk tempat ni. Itu pun tidak dapat memenuhi keperluan orang ramai. Menyebabkan Dikatakan kekurangan kepahaman agama ia berlaku pada zaman baginda sallallahu alaihi wasallam apa terlalu zaman kita. Walaupun zaman Umar Al-Khattab Umar Al-Khattab membentuk tim separuh ulama yang dibiayai oleh kerajaan untuk berdakwah di seluruh perusuk dunia Islam. Dengan support kerajaan, bantuan kerajaan, bayaran oleh kerajaan. Namun, walaupun satu benda yang mulia, tidak mampu untuk menyelesaikan semua perkara. Dan kita kena aku dalam masyarakat. Islam bawakan masyarakat kita. Ada kelompok yang masih jahil. Ada kelompok yang masih lemah pegangan agama. Ada kelompok yang masih lemah kepahaman agama. Ada kelompok yang kita katakan barangkali tak memahami agama. Melainkan pada prinsip-prinsip asas saja, Semayang, puasa. Namun pada perkara-perkara detail dan sebagainya. Makin masih lemah. Maka kerja mufti. Kerja kerati. Bukan kerja orang ahli. Memberikan kepada mereka fatwa-fatwa yang memudahkan mereka. Dalam muamalah mereka, kita lihat bagaimana Rasulullah. Dalam memberi fatwa, ada seorang sahabat. Namanya Abu Sayyid Al-Khudri. Dia Allah Ta'ala Nuh. Dia tidak boleh komitmen untuk berada di Masjid Nabawi. Kerana kerjanya ialah mengembalikan kambing. Maka dia perlu bawa kambing ke sana, ke sini. Kadang-kadang nak -kadang patah balik maghrib malam. Bawa kambing pergi cari padang ragu. Lalu kata Nabi SAW, Wai Abu Sa'id, tak mana pun kau pergi. Bila sampai waktu solat kamu azan. Kerana setiap suara kamu yang didengari oleh mana-mana makhluk Allah, dia saksi kerak kelak. -akhir. Kemudian kamu solat. Ya Rasulullah tak tak kira kamu kena datang masjid juga. Tinggal kambing. Rasulullah tak cakap macam ni. Kerana Rasulullah tahu ini pendapatan dia, ini income dia. Dan ini kerja dia. Tak mampu dia nak commit seumpama itu. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh dia buat macam ni. Jangan lupa azam wala semayang seorang. Atau di kalangan sahabat-sahabat yang kita katakan mereka jauh daripada masjid. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam hantar seorang sahabat lain untuk jadi imam di tempat mereka. Nabi tak kata apa pun datanglah masjid Nabawi kelebihan hari banyak kena datang solat tak berkaitan ni ini masjid nabawi. Yang punya kelebihan tak apalah solat kat kat mana pun tak kisah. Rasulullah tak suruh ahli kubah yang duduk di kubah datang masjid Madinah. Kalau jarak masjid kubah dengan Madinah lebih kurang 3.5 km ataupun 5 km. Yang kalau kita berjalan setengah jam sampai. Rasulullah tak suruh ahli kubah ke datang masjid Nabawi. Tak awak kubah solat kat kubah. Begitu kelonggaran yang Rasulullah SAW berikan kepada para sahabat dalam semua hal. Maka sebab itu qadhi mufti. Bukan kerjanya gali fatwa-fatwa susah lalu hidangkan kepada masyarakat. Tetapi carilah fatwa-fatwa tetapi tetap berprinsipkan ilmu. Bukan hawa nafsu, berprinsipkan ilmu bukan melanggar hadis dan sebagainya tidak. Berprinsipkan ilmu. Tetapi yang mudah dan hidangkan kepada orang awam. Lalu menyelamatkan agama mereka menyelamatkan cara amalan mereka bukan menyelamatkan pegangan mereka maka inilah kerja Tok Mufti kalau cari fatwa susah semua orang boleh mencari fatwa yang punya rohnya yang sesuai dengan zamannya yang sesuai dengan waktu dan sesuai dengan orang tu maka ini yang dipanggil wazi'uddi ini. yang ini kemampuan agama yang berbeza dan itulah tanda ni Adapun ahli fatwa tu sendiri Tok Mufti, Tok Qadhi, Tok Akid. Maka dia untuk dirinya sebagai warak mengambil yang paling suka. Susah. Tantang kita orang nak pergi umrah, nak pergi haji. kita ajar je -aja cara mudah. Orang nak tawaf. Orang baca je Rabbana Atina Fiduni Hasanah. Dah. Kita tak ajar. Okay, sini baca ni. Sini baca ni. Pening orang tu. Kalau dia tak kerti pasal harap. dia payah lambat nak hafaz. Bagi okay, kita ajar mudah ni. Orang tawah. Baca satu doa. Rabbana Atina Fiduni Hasanah. Yang ini disebut oleh Imam Syafi'i. Aku suka kalau sepanjang tawah itu cuma sebut Rabbana atina fi dunia hasanah. Dan kata Imam Nawawi, kalau dia boleh baca Quran, maka baca Quran. Maka dia sebut baca Quran, awak tawah sambil baca kalau Allah. Awak tawah sambil baca Fatihah. Eh tak boleh. Rukung ni baca doa ni. Rukung ni baca doa ni. Rukung ni baca doa ni. ni, do ni. Awak ni pun jadi susah. Susah ni dalam apa bahasa susah. Ini pula gabung-gabung dekat supaya mata pula tertinggal. Buku doa no pula lupa bawa. Ah. Ha. Tumpang buku doa no sebelah tengok. Akhir ha, dia tak ke mana dia. Dia suka bagi dia. Dia ajar budak ni nak sa'ir pula. Dia baca apa budak sa'ir ni. Dengan kadang-kadang mata nak cari bini dia. Nak cari laki dia. Sibuk cari anak dia. Tapi nak sa'ir. Nak tengok lagi buku doa. No oh susah. Ajar dia mudah awak sepanjang awak sa'ir. Awak baca je kalau Allah. Baca. Sepanjang. Awak muhasabah je awak. Awak berzikir apa yang mudah bagi awak berzikir? Sebutlah subhanallah, alhamdulillah. Asalkan awak berzikir. Tetapi inilah fatwa yang memudahkan. Maka tidak menyukarkan. Sama juga dalam ha-ha-ha yang lain. Tapi bagi yang memberi fatwa, dia ambil yang paling suka. Susah. Dia irtizam dengan doa yang tertentu. Untuk apa? Sebab dia untuk memantapkan lagi ilmu dia, pengetahuan dia. Maka inilah dia orang yang bijaksana. Maka nak tengok fatwa orang bijaksana, qadhi bijaksana, dia akan memudahkan orang awam. Maka orang awam pun nampak, eh mudahlah, mudahlah. Senang sangat, taklah susah. Maka ke semangatnya beragama lebih kuat. Kata hari ni kita lihat ramai orang awam. Mereka tidak mau mendekati agama. Mereka kata susah. Saat so, saya bila makin kuat agama jadi makin susah. Jadi nampak haram belaka. Haram belaka. Tengok bini pun macam haram. Tengok laki pun macam haram jadi haram laku. Dan saya di setengah kata saya bila ustaz katakan kalau kita nak dekat dengan Allah ujian akan datang. Jadi buat saya pun jadi takut, takut kena ujian. Jadi saya pun tak nak dekat agama supaya tak kena ujian. Macam orang kita. Bila kita suruh ke okay, awak belajar ilmu perubatan. Dia kata ustaz saya ni bukan tak nak belajar ilmu perubatan. Kawan saya baru daftar. Jin tu datang kacau rumah dia. Baru daftar. Oh takut. Tu so, belum start lagi malam ni. Baca zikir tu zikir. Akhir tak ada orang nak belajar ilmu perubatan kerana dia takut diganggu. Dan sama juga ada orang beranggapan bila dia dekat dengan agama, dia diuji. Baik saya tak ada dekat agama. Biar, baik saya tak tahu apa pun. Lalu saya tak diuji. Dan tuan perlu kita tahu. Semua manusia akan diuji. Awak belajar agama ke tak belajar agama awak kena uji. Orang Islam ke orang kafir kena uji. Orang belajar ilmu jin, tak belajar ilmu jin, kena uji. Orang kaya, orang miskin, kena uji. Apa maksud ujian? Ada ujian yang menjadikan seorang itu makin jauh dari Allah. Itu juga ujian. Akhirnya akibat dia akan dimasukkan dalam neraka. Dia akan mendapat hukuman Allah pada akhirnya. Kerana tempoh dia tidak mendapat hukuman kerana tempoh penangguhan. Dan juga tempoh kita katakan Allah beri suatu waktu untuk dikembali. Quran so disebut dalam hadis, innallaha la yumli 'ala zalim. Allah sengaja beri tempoh pada orang jahat. Tapi sampai masih dia akan kena. Apa masih kena? Ni ada pemerintah jahat. Ditangkap semua orang lawan dia, dipenjara semua lawan dia, dibunuh. Oh nampak dia macam tak diuji. Sampai waktu datang ujian maka dia pun dibunuh. Dengan paling buruk cara pembunuhannya. Hilang semua namanya. Kita semua akan kena akibat masing-masing. Cuma beda. Beda kita dekat Allah. Kita diuji, dia akan menambahkan pahala dan dancar. Dan dia akan menambahkan sifat redha dan taslim. Penyerahan. Dan akhirnya datang kemanisan. Dan datang pahala. Dan datanglah pembalasan Allah Ta'ala yang berupa syurga. Ini. Akhirnya manisnya, saya sepanjang hidup dia dulu diuji oleh Allah untuk tujuan ini rupanya. Ada pun orang yang menyangka bahawa dengan tidak mendekati agama tak akan diuji. Dengan tak belajar ilmu tertentu tak akan uji. Dia silap. Dia juga berada dalam ujian. Dia jauhkan diri dari Allah. Dan dalam tempoh dijauhkan diri daripada Allah, dia menunggu tempoh untuk dihukum dan diadab. Sehingga sampai tempoh matang kejahatannya, maka kena. Dia macam gini tuan-tuan. Orang yang, adakah orang kalau dia rasa tak berapa elok badan, dia poncek hospital. Dia boleh hospital. Doktor cakap macam-macam awak ni kecima manis, kolesterol darah tinggi. Ada belaka kerja dia, dia takut. Kawan dia dengar. Itulah sebab tu aku tak check hospital. Aku tak tahu apa. Relax. Ha, kamu takut. Ya kawan dia memang relax sekejap. Tahu-tahu potong kaki dua. Sebab tahu-tahu dah teruk dah kena. Yang ni bila dah dapat amaran mula berjaga-jaga. Doktor kata ada simptom kecil manis Ada simptom darah tinggi. Ada kolesterol. Ada macam maestro, stroke. Ha, kena jaga, dia pun boleh jaga. Makan dia, minum dia, diperhatikan. Siap isyarat pada badannya. Nampak tak sedap, makan ubat, berpantang. Sehinggalah dia terus, Allah beri dia kenikmatan hidup tadi. Walaupun dalam keadaan berawas dan berjaga. Dia tengok ni tak boleh makan, tu tak boleh makan. Dia tengok tu, jangan makan. Tengok air geh, jangan ni. Bisa, bahaya. Yang tak cek, lah, makan je. Yang mematikan tu, Allah mahyat memang sedap ayat dia. Tapi ayat tu ayat muluk. Dia tak datang daripada hati. Akhirnya, tahu-tahu kolek rebah. Kolek. Tahu-tahu dah teruk, dah tak boleh buat apa dah. Tahu, dah tahu. tak boleh buat dah list tak boleh buat apa. Ini memang kena potong habis ni. Potong kaki kanan, potong kaki kiri. Potong tangan kanan, potong tangan kiri. Kerana dia rasa bahawa dia tak tu, dia tak kena apa. Walha, dia cuma ditangguhkan untuk satu tempoh dia akan kena. Jadi orang yang kata, saya kalau belajar agama, kena uji, saya belajar bab ni Contoh itu adalah satu bentuk untuk menguat-menguatkan kita, mendewasakan kita, menjadikan hubungan kita lebih dekat dengan Allah. Kalau contoh saya contoh. "Saya belajar bab jin." Belajar bab jin contoh bab lah. buat orang takut belajar bab jin. Belajar tiba-tiba dah mula dengar orang ketawa tu. Tak biasa tak dengar. Tidur dengar orang ketawa tak atat. Ah, oh, Yang ketawa dalam ada ilmu biasa. Tahu atau tak? tidur tahu kat telinga. Untuk apa supaya saya beramal dengan ilmu? Maka saya mula berzikir sehingga zikir menjadi sebahagian hidup saya. Tuan tengok, tengok kalau orang kena ganggu kan dia mula baca Quran, mula berzikir. Jadi banyak waktu dia baca Quran. Banyak waktu dia zikir. Sentiasa dia ingat Allah. Bukankah itu cara Allah Ta'ala jadikan kita lebih baik? Akhirnya saya tak dengar lagi suara tu kerana apa? Kerana zikir saya kepada Allah yang tak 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 belajar ni memang dia tak dengar suara tu ketawa tu sebab benda tu dah ada dalam diri dia. Itu guna masa. Untuk diketahukan dengan lebih kuat lagi dan dia tak tahu cara mengeluk, keluar daripada. Dia. Yang ni dah tahu. Akhirnya dia matang ilmunya, demikian juga anak-anak ni. -anak. Kita pelihara terjaga. itu satu benda yang kita kena tahu. Jadi memang bila kita beragama, datang ujian-ujian pada kita. Ujian menguatkan kita, mendekatkan kita kepada Allah. Dan orang yang tidak mau melakukan sesuatu kerana takut diuji akan dia akan datang musibah yang dia tak mampu tolak. Akan datang waktu. Cuma dia ditangguhkan. Ada orang kata Saya tak nak apa Quran, kenapa kalau apa Quran tak ingat berdosa? Tapi tak apa? Quran. Ha. Tentang dia ingat bila dia tak apa Quran, dia tak baca apa, dia tak berdosa. Dia tak kena apa-apa. Yang ni bila baca Quran, hafal Quran, bila tak ingat dia berdosa. Sebagai satu cara untuk mendisiplinkan dirinya. Supaya dia sentiasa baca Quran, ulang Quran, dengar Quran Biar dia terus dekat dengan Allah. Dan kuat jiwanya. Dan nampak mu'jizat Qur'annya. Yang ni tak baca. Tapi dia kena, kena tahu sampai waktunya hatinya remuk, hatinya roboh. Sebab tu dia sebut dalam hadis. Al-Ladhi. Laisa fi jawfihi min minal Qur'an fahuwa kalbaitil kharib. Orang-orang yang dalam hatinya tak ada langsung hafazan Qur'an seperti rumah buruk. Dia cuma menunggu runtuh Rumah kita renovate. Bukan runtuh, renovate. Akan sampai waktunya comel, lawa, indah. Nampak macam roboh. Bukan roboh, renovate. Rumah ni nak runtuh. Bukan renovate, nak runtuh. Sampai masa terus sembah bumi. Tak bangun-bangun. Memanglah rumah kita nampak bers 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 berserabut. Kayu-kayang sekian-sekian. Tapi dia tengah renovate. Dengan amalan kita, ketaatan kita, sampai peringkatnya dia indah seperti istan. Itu benda ni. Yang orang tak nak buat renovate apa-apa, dia biar rumah dia satu persatu kayu kayangnya mula buruk. Dia makan nanai. Mula angin kuat mula datang. Menerbangkan bumbungnya. Bukan menerbangkan rumahnya, bukan menerbangkan dia tu. Yang ni sebab dia renovate, memanglah mula-mula nampak serabut. Berserakah. Ber, kita katakan tekan uh, tak tersusun tak tahu mana bilik mana tapi dia tengah renovate satu persatu dilengkapkan sehingga jadi cantik datanglah ribut datanglah apa pun boleh berlindung dalamnya cerah cahayanya kita rasa kita rasa selesa duduk dalamnya itu perumahan jadi supaya kau orang tahu awak tadi uji jangan ingat tak uji sebab kita manusia memang kena uji tapi kami diuji dalam keadaan Allah beri kami persiapan dan persediaan. Dan kamu diuji, kamu menunggu musibah yang kamu tidak mampu menolaknya. Orang yang saya katakan, oh tak nak belajar ilmu jin macam tu. Nanti kalau datang gangguan, dia tu tak boleh keluar. Tu langsung tak nampak jalan keluar. Ya ni nampak juga jalan keluar. Zikirnya, baca Qur'annya, nampak jalan keluar. Sehingga akhirnya itu jadi pertahanan diri dia. Kalaupun syaitan nak kacau dia, walaupun dapat menakutkan seketika, tapi tak boleh menguasai dia. Bolehlah tunjuk kepala sekejap. Bolehlah bunyi suara sekejap lalu kita pun berzikir hilang suara dia. Akan rumah kita lagi makmur dengan bacaan Quran. Makmur dengan tahajudnya, makmur dengan zikir dan maksiat pun tak buat. Lihat ya, bagaimana Allah pelihara orang ni. Yang kedua, bila seorang ulama namanya Abdullah bin Abu Abdullah bin Khafif berkata pada ruayim "Tolong beri saya nasihat." Dia kata awak kalau nak masuk tasawuf masuk dengan jiwa. Bukannya awak masuk dengan kata-kata. Bukannya masuk dengan telinga. Ada orang dia nak masuk tasawuf dengan cara mulut dengan telinga. Mulut tu biar bunyi falsafah sikit. Oh tasawuf dia. Telinga dia cuma mendengar tapi tidak mahu beramal. Akhirnya tasawufnya lebih pada teori, nazariat. Tasawuf ini ialah ruh. Ertinya jiwa dalam kita membaca Al-Quran, dalam kita mentadabur Al-Quran, dalam kehidupan beragama kita, melihat dengan ruh kita. Umpama kalau saya katakan kita buat umrah, bukan umrah dengan teori. Oh niat kat sini, niat kat sini, buat dah selesai. Tak Tetapi dengan ruh, merasakan kebesaran Allah, perhambaan kita. Memohon keampunan Allah. Ini balik Mekah, baik umrah atau haji jadi baik. Sebab dia pergi dengan rohnya, bukan dengan teori. Ya pergi dengan teori ikut orang. Sekadar ambil ilmu-ilmu Zohid. Kaki balik sama. Kalau kaki menipu, menipu. Kaki skema, dia skema juga. Kalau pergi haji tak tahu. Kalau pergi umrah tak tahu. Dia jadi kaki menipu. Sebab dia mengambilnya dengan teorinya. Akhirnya kita ada lah orang. Skema umrah ada. Skema haji pun ada. Eh, dia betul pergi haji pergi skema orang. Kan dia pergi dengan teorinya. Tentang tasawur bukan teori. Okay, kalau tasawuf ini teori, ramai orang tak nama tasawuf menipu orang. Lalu lahilah jangan sesat. Kerana ilmunya ada kepentingan untuk dia. Bagi mendewakan dia, bukan bagi mengagungkan Allah. Akhir okay, seronok dia orang dewakan dia. Walau orang tasawuf sebenarnya bimbang kalau seorang memuliakan dia, dia takut. Ini ujian berat baginya. Bukan dia menyembunyikan segala kebaikannya supaya tidak disedari dan diketahui. Hatta karamahnya dia takut terfitnah dengan riak dan sombongnya. Kerana kelalaian yang paling utama seorang yang beribadat, lalu riak dengan ibadatnya. Walau dia tahu ini anugerah Allah dan ibadatnya. Ketika kita buat ibadat ni, anugerah Allah bukan sebab kita hebat. Kita dapat buat kebaikan, dapat sedekah ke, dapat bangun malam. Ini anugerah Allah pada kita. Bukan sebab kita hebat. Lalu, beza orang Tasawuf yang masuk dengan rohnya, orang Tasawuf yang masuk dengan teorinya orang yang masuk tasawuf bagi mengagung penciptanya dengan orang bertasawuf untuk dimuliakan dirinya. Ini satu benda yang berbeza. Kan tasawuf sebenarnya dia mahu Allah yang diagungkan. Allah yang dimuliakan. Bukan dia mahu dia dimuliakan. Saya saya tak nak dimuliakan. Kita mahu semua orang-orang yang bertasawuf muliakan Allah, sembah Allah. Ikut perintah Allah bukan ikut perintah saya, ikut perintah Allah. Saya sebagai postman. Tolong sampaikan surat. Arahan dan perintah Allah. Tidak lebih pada itu. Maka demikian, orang-orang yang mencari Allah dan tasawuf. Maka kata Imam Ruwayyim, kalau kamu nak masuk tasawuf, masuklah dengan roh kamu. Bukan dengan telinga kamu, dengan akal kamu. Atau bukan dengan gambar yang kamu. Pakai baju ni, tasawuf. Ha, pakai kopi yang macam ni, serba macam ni, asufi. Walahan akhlaknya tak pelihara, tak terjaga. Sebab itu ketika mana para ulama' mereka berbahas. Mereka berbicara, mereka berkata. Dengan apa Allah angkat kita? Allah angkat kita dengan apa? Seorang so, berkata Allah angkat kita sebab kita kuat ibadat. Kita kuat ibadat, Allah angkat. Seorang so, ni kata, kata pula Allah angkat kita sebab kita banyak muhasabah. Ingat mati, ingat ayah. Maka Allah angkat. Seorang so, ni pula kata Allah angkat kita sebab kita banyak derma. Bila kita banyak derma langkat. Kau kata guru utama mereka. Sebenarnya Allah angkat kita dengan akhlak kita yang baik. Bila kita akhlak yang baik, itulah dia tasawufnya. Akhlak paling tinggi ialah akhlak kita dengan Allah yang dia ada. Dan akhlak kita dengan makhluk. Dengan kita yang nak muliakan orang, bukan kita nak kita dia muliakan. Itulah akhlak. tuan, -tuan akhlak ni maksudnya, tuan-tuan nak muliakan orang, bukan tuan-tuan nak suruh muliakan tuan-tuan. Itulah akhlak. Sebab tu kita yang khidmat kat dia. Kita yang senyum kat dia. Kita yang berlembut dengan dia. Bukan tanpa akhlak kita nak orang berlembut dengan kita. Akhlak maksudnya kita akan berbuat baik pada orang. orang berbuat baik pada kita itu bukan akhlak kita, itu akhlak dia. Kita patut rasa cemburu kenapa dia boleh buat baik pada kita, kita tak boleh buat baik pada dia. Artinya Allah beri taufik pada dia lebih pada kita. Tak mungkin orang yang benar-benar baik. Dia selesa bila orang buat baik pada dia tanpa dia berbuat baik pada orang lain. Dia tak akan selesa. Kalau ada orang suka beri hadiah kat dia, dia akan menunggu waktu dia akan beri hadiah pada orang yang lebih baik. Kalau ada orang yang berkhidmat pada dia, dia akan tunggu tempoh waktu untuk berkhidmat dengan lebih baik. Sebab itulah dia akhlak. Kalau ada orang beri salam pada dia, dia tak akan rasa tenang sehingga dia nanti akan beri salam pada orang tu. Sebab itu Berarti para sahabat, mereka berebut beri salam. Tentu bagi kita rasa hebat bila kita jawab salam. Bukan beri salam. Sahabat-sahabat, mereka dia berebut untuk siapa dulu beri salam. Kerana itulah akhlak. Memuliakan orang lain. Maka bila kita tahu ini, tidak dimasuki dengan roh. Maka kita mahu orang muliakan kita. Bila kita tahu ini dimasuki dengan roh, kita akan memuliakan orang lain. Lepas tu kita boleh bermuamalah dengan orang lain dengan cara yang baik. Maka itulah maksud tasawuf. Yang ketiga, dia kata kamu bergaul dengan orang biasa lebih suka daripada bergaul dengan sufi. Karena orang-orang awam biasa mereka hanya berpegang pada prinsip zahir ini. Begitu je. Prinsip Zohir ini sebagai contoh penting. orang macam kita nak khatam Quran je lah. Baca Quran khatam. Itu prinsip zahir. Banyakkan khatam. Banyakkan baca Quran setiap hari. Tetapi orang yang pergi pada hakikat dia bukan nak memperbanyakkan baca Quran setiap hari dia nak banyak faham Quran setiap hari. Ada seorang ulama. Beliau dia tanya. Awak baca Quran sehari khatam berapa kali? Atau berapa hari berapa khatam? Dia kata dulu, dulu. Saya khatam Quran sehari sekali. Ikul yaum khatmah. Khatmah Tapi sekarang. Bukan. Semenjak 14 tahun. Saya mula baca surah Fatihah Sampai sekarang ni 14 tahun ni, tahun ke-14 Baru surah Al-Anfal Surah ke-8 Dulu Setiap hari khatam Quran Tetapi bila dia mula baca Quran dengan rohnya Tak Jadi Saya mula baca Quran ni daripada Fatihah Dah sejak 14 tahun Baru sampai surah Al-Anfal Itu juzuk 9 masuk 10 Atau kalau kita tertik surah, surah ke-8 Lepas tu surah Taubah surah ke-9 Selama 14 tahun. Artinya dia mula melihatnya. Tadabbur ini peringkat khusus. Orang macam kita semayang, pak rakaat, rukun syarat cukup ini kita biasalah. Berdasarkan pada ini, betul lah tu. Solat tu, solat betul. Tapi orang yang mula solat secara hakikat. Maka apa maksudnya? Dia tak tambah rakaat. Dia tambah tadabbur dan khusyuknya. Akhirnya berdirilah dia dengan tempoh yang panjang. Rokoklah dia dengan tempoh yang panjang. Sujudlah dia dengan penuh rendah diri dan kehinaan. Dan sentiasa detik-detik itu dia rasa betapa agungnya Allah yang disembah sekarang. Dan betapa hina dia yang penuh kecuaian. Maka datang dengan hakikat. Itu beza. Jadi bila buka gaul dengan orang-orang ni senang lah. Salat gini, haji macam gini. Senang mudah-mudah. Tapi bila pergi pada tasawuf, dia pergi kepada roh setiap ibadat. Kalau ayat Quran, bos setiap ayat. Dan ini yang disebut. Dibuat oleh Ibn Abbas. Dibaca cuma satu ayat sepanjang malam. Ayat ini cuma berbunyi. Satu ayat dibaca. Wajaat sakratul mauti bilhaq. Darika makunta min hutahid. Telah datang waktu kematian dengan sebenar. Kesakitan kematian. Itulah hari yang paling kamu takuti dan kamu benci. Benci mati kita nak hidup. Hari itu akan datang pada kita. Tadi tadi tadabu ayat diulang, ulang, ulang, ulang sampailah subuh. Itulah tadabu, kuat tadabu. Kita kadang-kadang baca Quran, belek-belek kenapa? Ni macam dah baca ni, ayat baca. Sebab tak tadabu. Sebab nak cepat khotang. Habis kalau awak tersalah baca, tersalah baca nampaklah khotang tak. Ni macam rasa macam kalau terbaca ayat sama, dia rasa macam rugi masa ni mana ruginya kita baca Quran? Tapi ada orang macam itulah sebab dia targetkan kan nak kata cepat. Ibu so, tak ingat baca kat mana tu. Takkan nak start balik. Apa masalah kalau start balik? Tak boleh lah. Ustaz lambat kita target Seminggu sekali. Ni kalau undur ni jadi tujuh lapan hari. tadi rugi ni lupa ni Quran. Ni bukan sebab apa. Quran. Tunggu baca. Barangkali Allah nak suruh kita tarjabu ayat tu. Allah lupakan ketika mana muka surat berapa kita baca. Supaya kita tengok ayat tu untuk tadabur. Ini jauhnya beza antara orang yang melihat pada hakikat dengan orang melihat pada zahir je. Orang zahir macam kita, kita berebut nak buat haji berapa kali? 10 kali, 20 kali. Oh, dia haji tak tahu. Itu zahir orang hakikat. Sekalipun kalau dibuat haji sekali, nilainya luar biasa. Wah, luar biasa. Orang yang kita sebut orang yang ahli hakikat tadi contoh. Sekalipun dia berzikir dengan beberapa kalimah Allah, kesannya luar biasa. Kalau dia sebut astaghfirullah lain bunyi dia. Sampai ke dalam. Kita astaghfirullah sekali, tasbih dah gak 10 kali. Kemudian perasaan zikir banyak. Saya usah zikir adalah sepuluh ribu sekali. Sepuluh ribu kali. Istighfar, Ya ke? Ila disebut astagfirullah, yang ni buat sepuluh. Memang, sejak ya. ya. Tau, Tau oh banyak dah. Padahal yang disebut tu sikit. Yang ditadabur lagi sikit. Akhirnya dengan cepat dia pun mula tinggal benda tu. Dah tak ada. Eh dulu orang sikit banyak. Oh, tak tak ada. Saya punya alat tasbih tu tak charge. Berarti, ya, yang satu lagi pula putus. Putus sikit. Putus, putus. Tak nipu. Tunggu orang balik Mekah lah pergi tasbih Nak sambung balik. Kenapa? Kerana dia tak bagi pada nilai tadabbur. <coughs> zikir kalau kita ucap tanpa nilai tadabbur dengan cepat dia hilang. Hilang. Eh ada orang yang saya kata, "Eh, saya industri setiap hari dapat zikir ni tak boleh lah. tak boleh buat ada 1000 sekali, 1000 kali sehari." Ya kerana awak tak tadabbur zikir tu, maka dia hilang cepatlah. Selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selawat memang setiap hari selawat tapi lately ni kurang sikit Kenapa? Tengok cahaya alat zikir hilang. Tak mana. Anak saya main. Tapi tak serawak. Tak boleh nak serawak Tak nak bilang. Oh, dia boleh tergendala dengan benda-benda teknikal. Dia boleh tergendala dengan benda-benda teknikal. Kenapa? Dia tidak melihat. Tidak melakukan. Okey, ini beza. Kemudian kata Syekh. Orang yang pernah bergaul dengan orang sufi. Lalu mengingkari perbuatan mereka. Maka Allah akan cabut cahaya iman dari hatinya. Tuan-tuan sekalian kita ni kadang-kadang suka engkau orang. Engkau, engkau macam apa kenapa dia macam tu? Kenapa buat macam tu? Dalam kadang kita tak tahu. Macam hari ni tuan-tuan sekalian bila semua benda kan masuk dalam Facebook dan kaki komen ni macam-macam. Kaki komen semua benda nak komen. Padahal benda dia tak tahu pun. Kadang-kadang apa yang dilihat tu perbuatan Nabi SAW. Dia komen, kenapa buat macam tu? Blah, eh? blah, blah. Dia dia bercakap dengan bahasa jahil dia. Tentang orang-orang yang cakap bahasa macam ni. Dalam kejahilannya, dia komen orang-orang yang ahli hakikat. Maka Allah akan cabut ruh iman dia sikit demi sikit. Cahaya imannya. Dan ini yang kita bimbang. Ajar anak-anak kita. Jangan suka komen sangat dalam Facebook benda yang dia tak tahu. Jangan komen terutamanya menghina orang baik, orang soleh. Para ulama. Atau dia cuba mempertikaikan benda yang kita katakan dia tak tahu. Dia tengok Osman kat kubur, dia bukan dia ni semua kubur. Dia tahu tu solat raih. Like, itu solat jenazah kat kubur. Dia kata ni solat semua kubur. Tukang komen. Ada rasa sesak mana pula. Dia tak tahu Rasulullah SAW pernah solat dekat kubur. Tapi bila di komen macam, cuma tercabut lah imam dia. Nak nampak penghinaan. Dia tengok orang doa kat kubur. Tengok tu minta dengan ahli kubur. Ya, kawan tu doa pada Allah. Dan Rasulullah suruh berdoa kat kubur. Supaya ahli kubur ni diampunkan oleh Allah dosanya. Dan Rasulullah suruh. Istaghfiru li'akhikum. Bawalah keampunan untuk saudara kamu. Dia tak kerti tu. Asalkan nak komen. Tengok doa kat kubur. Tengok. Orang doa minta Allah, minta dengan kubur. Oh, mudah je. Orang semua Allah, dia semua kubur. Kata ini, komen-komen jelek seumpama ni kerana kejahilan. Dia tak belajar. Dia tak tahu. Okey, perkara ni yang kita bimbang bila saya katakan orang-orang yang ringan tangannya untuk komen. Lihat nanti berat ni hisap hari akhirat kelak. Yang ringan tangan tu nak komen, asal komen. Ini para ulama yang buat sekian-sekian dengan cepat komen, minta penjelasan. Dan kalau kita tak tahu menahu dan tuan nak no, no, komen, ya biar ahlinya yang bercakap. Biar ahlinya yang mengingkari ahlinya. Kerana mereka ada point. Mereka ada POV dia. Ha, orang sekarang. POV. Point of view. Kita tak tahu apa nak komen-komen-komen. Bukan level kita yang dekat. Biman tercabut. Nur no hidayah kita. Oleh sebab saya tangan menggatah nak komen. Tangan ni automatik. Automatik. Tengok. Lain pada saya je. Ha, komen. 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 Ini agama baru ke? Ha, agama baru. Tadi tak mendalami fekahnya dan sebagainya. Jadi serahkan pada ahli ini. Kalau kita tengok ada ulama-ulama dalam video Facebook bercakap sesuatu yang kita tak faham atau buat sesuatu yang kita tak maklum hal itu. Kita dengar dulu kritikan para ulama-ulama orang soleh. Dan kritikan itu atas poinnya apa? Apakah perbuatan itu memang haram mutlak atau masih lagi khilaf ulama? Dan dia bercakap apa yang lebih baik patut buat macam ni. Jadi perkara-perkara tersebut ialah penting untuk kita orang awam khususnya. Kalau kita tak rugi apa, kita tak komen. Tak rugi apa pun. Ada benda yang saya tak tahu. Kalau tuan-tuan nak komen-komen lah dengan doa-doa yang baik. Dan benar kita sentiasa dapat petunjuk. Dan benar kita sentiasa dalam kebenaran. Maka itu komen yang baik. Ini kadang-kadang kita dah ni main mati-mati pula. Uish. Bukanlah watak orang beriman mati. Laisal mu'min bitpa'an walal la'an walal bazi pemberi imam bukan kerja dia anak laknat bukan kerjanya untuk tuduh sana tuduh sini bukan cakap bahasa bahasa lucu atau bahasa buruk bazi maka kita eloklah bahasa-bahasa yang tidak mencerminkan akhlak kita yang keempat kata ruwayi saya pernah satu hari di siang yang panas dahaga sangat lesi pun minta air tentang tidak tidak tercela kalau kita dahaga kita minta air tak tercela. Dia bukan maksud mengemis. Sebab kita tengok kat Mekah, kat mana orang pun bagi-bagi air. Kalau tuan-tuan minta pun tak tercela apa walaupun tuan-tuan jutawan dengan apa. bila kita tahu minta lah air. Dan air ni bila minta jangan kedekut, beri je. Allahumma illa melainkan kalau kita pun nak minum juga. Maka ruang yang pada pandai pun minta air. Yang tercela yang tak nak bagi air, bukan yang minta air kita tuan-tuan ada sahabat-sahabat saudara -sahabat, kita Bangladesh Pakistan tu. Dia mesej Dia pun kalau saya kita nak air, nak air. Saya tolong bagi yang kedekut, Boleh tak saya nak air bagi? Itu kebaikan paling mudah. Yang tercela bukan yang meminta, yang kedekut tu tercela. Bagilah. Bukan ambil besar itu kebaikan yang Allah hantar ke rumah kita. Ada ni orang ni dia berniaga. Mesti kita boleh tak nak air sekelah ni orang buang sampah ke. Orang siapa dah harga Dia nak air. Ha? Dia ambil air. Orang iman nak air baik kita ke? Orang iman dia nak air minum. Maka yang air ialah yang tak nak bagi. Bukan yang meminta. Yang meminta tidak air. Seperti kita ada benda tuan-tuan, Bila kita minta ada air. Ada benda tak? Kalau minta duit ada air. Kata kalau minta duit, oh ada air. Kalau orang minta makanan, minta minuman, tidak ada air. Air yang tak beri. Kata Nabi Musa dan Khidir pernah minta makanan. Ini satu perkampungan Amtok yang minta mana makanan. Orang tu tak bagi. Yang tu air. Kerana memberi kemuliaan pada tetamu. Kalau tuan-tuan tahu kalau orang datang rumah kita. Namanya tetamu. Dan hak tetamu paling minimum air. Dan paling sempurna air dan makanan. Dan lebih paling sempurna air, makanan, tempat tinggal. Tu bagi dia duduk dan tidur. Itu paling sempurna. Itu panggil jaizah. Jaizah maksudnya hak kepada tetamu. Tapi kalau tuan-tuan tak boleh terima tetamu untuk masuk rumah duduk. Yang biasa kita terima. Sebab tetamu ni bukan kita kenal ke tak kenal. Dia datang, maka dia tetamu. Kepulang dia tuan-tuan nak sambut secara sempurna atau secara ringkas atau Tapi adalah orang sambutan kita. Kalau orang ni saya kata tak kenal, kita pun tak selesa untuk dia masuk rumah. Maka berilah minuman dan makanan. Cukup. Jadi yang tercela kalau minta duit. Siapa-siapa susah, ibu tak kalau minta minta makanan sikit, itu tak tercela. Kita tengok geng-geng apa ni? Ahli mazak rokok. Ahli mazak rokok ni, dia minta rokok dengan orang, orang, tak tercela. Tak kenal rokok sebatang, bagi. Itu ta'awun. Tolong menolong bagi. Pok-pok ni lah. Mazhab ni baik. Dia orang tak kenal rokok sebatang. Lighter sekejap. Manci sekejap. Jadi benda biasa bukan air. Kadang-kadang saya tengok dah dulu lah. Sekarang saya jarang tengok orang rokok zaman saya ni lah. dulu dululah lah zaman-zaman kita kecil, kecil. Kadang rokok dia tinggal sebatang lagi. Dia punya isap. Melebihkan saudara ni. Rokok sebatang. Hm, ada sebatang ni. Tak apalah ambil lah. Dia punya pemurah. Kali itulah dapat pahala. Dah masuk syurga lama dah Tapi kebaikan dia kat situ lah. Tentang kita patut lebih baik daripada mazak rokok ni. Lebih baik pada tu. Kalau orang minta benda-benda yang mudah makan, minum. Oh salah, saya tengok sedap nak sikit. Ambil, ambil. Tengok makan nak sikit. Kadang yang minta tu bini kita kedekut. Eh, tak boleh. Tak boleh. Bini pun tak dapat. Jangan kata orang lain minta. Bang, rasa sikit macam sedap. Ay, awak ada lain. Makan yang awak tu. Ha, saya tak. Ini saya punya. Dia punya. Pakai kedekut. Tak bagi dia. Breaking. Tilak semua. Jangan tinggal sebiji pun. Sedang. Jadi mazak kedekut makanan, kedekut air. Sekarang dia nak ayah nak rasa ya ambil ambil. makan ambil ambil. Itu bukan tercela orang yang meminta. Tercela orang tak nak bagi. Tak bagi siap bukan tu. Tak, tak boleh. <guluh> Ini kan dengan bini orang lain tak tahu. Bini anak-anak. Jadi belajar untuk bersifat pemurah. Jadi dia pun minta air. Tapi bila minta air, seorang budak perempuan keluar. Dia kata Allah kata sufi. Kata Sufi Si hari pun hari. Maksudnya Si budak ni dia expect Oh Sufi kan kena rajin puasa Rajin puasa Tentu kita orang awam Kita ada expectation atau tawakkuat Kita punya jangkaan kita pada setiap orang ni Kalau orang tu ustaz Yang kita expect dia jangan cakap benda buruk-buruk Tahu kan ustaz Kita expect orang nama ustaz pilih dengan tanggal Eh awak ni ustaz ke? Bukan, pakai topi Oh saya ustaz rock. Okay, sikit. ustaz rock boleh pakai topi. Kalau ustaz betul kena pakai kopiah. Ya? Macam expectation kita, dia punya tawakuat kita. Orang nama haji, dia kena pakai kopiah. Ya? Dia jadi train balik haji, lekat kopiah. Ya? Kenapa oh, haji? Kalau dia buat benda-benda yang tak layak, kita eh, kan dah haji. Duk bersiru anak dara orang Nak kan haji. Masa lepas haji, jangan bersiru orang anak dara orang. Tak boleh. Tak haji tak boleh. Ha, tak haji, okey sesuai, sesuai. Nah, kita kan memang orang awam. Kita ada jangkaan-jangkaan akhlak orang ni, orang ni, orang ni. Kalau Tok Guru ni macam ni. Tok Guru macam ni. Ini kalau Ustaz macam ni. Ini kalau orang ni YB kena macam ni. Itu jangkaan. Maka kalau seorang sufi, jangkaan ni mesti kuat bosan ni sufi. Ibu tak bosa, minai. Kata sufi, minai. hari itu kata Ruwayim, aku terus tak pernah buka bosa sehari. Nah, itu teguran. Kerana kita kata watak-watak kita Allah Ta'ala ilhamkan pada lidah orang untuk tegur kita. Tegur kita pada kebaikan kita. Kadang-kadang ada orang kata, Haji, Haji kan dah tua. Ha, itu tegur orang Allah. Supaya kita dengan tua, buatlah perangai yang layak dengan tua. Jangan orang kata, tua tapi perangai macam budak-budak. Tua dah ni, dia main kereta kontrol tu. Haji, Haji umur berapa? Umur berapa? Tujuh puluh sejak tahun ni. Tujuh puluh. Haji kan dah tua. Tak payah nak lah main kereta kontrol. Baik Haji kontrol imam tu. Tak kontrol kereta. Mata pun tak nampak. Kita tak kata haram macam tak layak lah umur dia tu. Begam mic dia nak karaoke. Haji baik Haji belajar tajwid Quran bagus. tu. Tak belajar lagu-lagu tu. Baik belajar tajwid. Baik baca Quran bagus. Jadi kalau orang bagi mic yang karaoke tu. Haji baca surah Al-Baqarah. Jangan duk nyanyi. Jadi dapat pahala semua dengar ni. Orang kata, oh sesuai lah dia. Okay, main saya nak karaoke juga. Ah, ha, baca. Surah-surah yang kita boleh hafal. Al-Mulk. lepas tu tidur lagi. Maknanya, biar layak ngomor kita lah. Pegamai karaoke, lagu jiwang-jiwang pula. Lagu jiwang. Umur 60 lebih. Lagu rock, puji perempuan. Lagu puji kita. Eh, tak layak lah umur kita macam tu. Kali sekali, kata ruayin. Tuan -tuan, Allah Ta'ala akan berikan kita kata-kata dan amalan. Ramai orang kata baik. Apa yang dia kata dan dia beramal. Maka itu nikmat. Ada orang pula, dia tak ada kata-kata baik tapi dia beramal baik. Maka itu juga kebaikan. Tapi ada orang kata-kata dia pun tak baik. Amalan dia pun tak baik. Itu musibah. Ada orang pula kata-kata dia Allah rezeki kata-kata baik tapi tak beramal. Itu juga musibah. Tapi musibah paling besar, tak ada kata-kata baik, tak ada amalan baik. Itu musibah paling besar. Maknanya ada orang, tuan-tuan, Allah beri dia kata-kata baik dan amalan dia pun baik. Sesuai. Kalau pun Allah hilangkan kata-katanya, masih kekal bersamanya amanahnya. Maka ini nikmat lagi. Tapi yang paling teruk, ialah orang yang kata-kata dia comel. Tapi amalan tak ada. Maka ini musibah. Yang lagi satu kata-kata baik pun tak ada, amalan baik pun tak ada. Oh ini lagi besar musibah. Maka yang mengilhamkan kita kata-kata baik itu Allah. Yang mengilhamkan kita amalan baik itu Allah. Kalau Allah mengekalkannya mengekalkannya pada kita maka itulah nikmat. Tapi kalau Allah Taala ambil kata-kata yang baik, tapi masih kekal ke amalan yang baik itu masih nikmat. Tapi musibah bila tak ada kata-kata baik dari kita dan tak ada amalan baik daripada kita. Maka ini musibah dalam kehidupan kita. والله مشوار السلام عليكم